yang mana ya? Uce kongsi na? Ke. Mana? Ke ni wah ni oi. Nah. Ni oi. Eh. Eh. Ali, nani ha? Ka. Ke. Ti. Ko. Tu. Ite ni ni. Eh. Aha. Imane ka cemo? Ka. Ka. Uko boleh umur dek. Ke sana tu mo? Uko boleh umur dek. Ka. Kalau semua umur dek. Ite ni ni lo tua kan cemo? Malu, mesti ada undang undang yang sepuri. Buka, buka, baca. Gua masih beri ni le. K, K, K. Ni? K. Beri kamu kamu. K, U, K, E. Di sini? Buka. Aha. Kau masih di sini tak mili? Nyuji esok, baca. Banyak dia umur. Ye? Shifo. Kochi ni hoshi na? Keri. Nganuna ni hori na? Mbota, ili wae? Kedi me. Nana ni heli na, ne, ni, no, nu. Nena yuwa ni na. Kedi me ni liko nolio, tume ya mbo. Ngana katileko, ni. Inatima hoshi, huwai? Kame. Kuge mbo? Ye. Nani he? Ma, le, ni. Ukur aja lo kaca ya, gua kaca lo di. Kenapa ini huji? Eh, La, le, di. Maya ni apa? Cawe. Gua kaca lo, gua dihembu isu kuang semut sini na. Nami. Seri lo kau ni? N, E, M, I, L, O, R. Sini na? Nami.